Last bite. Irresistibly spicy. New McDonald's sweet chili fish burger. Ice blended Ribena strawberry. Korang kena cuba. Benda ni dah lama. Tapi maybe ada orang tak tahu. Memang sedap, beb. Terbaik. Assalamualaikum. Apa khabar pada semua? Hari ni kita nak review burger lagi sekali. Kalau korang dah nampak, sebelah saya ni ada McDonald's. Burger McDonald's. So minggu ni minggu burger. Saya baru beli fish burger dengan sweet chili. Itu barulah keluar sehari lepas kot. Tapi kalau tak silap, sebelum ni dah pernah keluar lah. Ni release menu lah. Fries family set. Dapat fries burger. Okay, ni dia sweet chili. Sweet chili fish burger. Okay, letak sini. Harga dia RM13.20. Lepas tu saya tukar air RM1.02. So total RM15.05 dengan tax. Dan saya juga ambil tadi ni pie baru. Perisa, dua perisa custard dengan strawberry. Sedap tak sedap kan? So harga pie ni, mana harga pie? Saya beli asing tadi sebab tiba-tiba je terperasan ada pie ni kan. So saya beli asing, harga dia RM3.50 termasuk tax. Okay. Okay. So. Fries McD ni. Nak makan kena panas-panas. Kalau tak panas, tak sedap. Ini kita punya main menu hari ni. Sweet chili fish burger. Okay. Kita nak tengok macam mana, best ke tak best. Sebab dulu pun bila dia keluar, saya rasa saya tak pernah cuba lagi. So hari ni saya nak cubalah. Okay, ni burger dia. Penuh dengan sos-sosnya. Ada mayonis. Macam ni. Okay. Ada sos lain ke? Okay, bawah ni tak ada. So, yang okay. So, dia dah campurkan sweet chili sauce tadi tu dengan mayonis ni. Saya rasa tadi pun dah ada pedas-pedas. Okay. Jom kita cuba . Bismillahirrahmanirrahim. Yep. Dia punya patty ikan ni apa? Crunchy dan tebal dalam isi dia, dan sos dia ni memang pedas . Dia pedas dan manis. Lepas tu ada mayonis tu sekali, campuran tu memang kena lah. Really nice. Nak balik jatuh atas ni. Rugi. Dia punya sayur ni adalah, saya nampak ada salad. Ada kobis biru tu. Ada apa? Ada carrot.
last bite. So memang best. Saya boleh bagi 8 per 10. Kena pula dengan air Ribena ni. Oh. Memang mantap, babe. Okay. Kita beralih kepada pie. One pie. Two delicious flavor. So, kali ni two flavor tu strawberry dengan custard. So, kalau makan pie McD ni, korang hati-hati sikit. Jangan makan panas-panas. Melepuh bibir ni. Ha, okay, macam ni okey lah kot. Okay, eh. Kita try. Selamat makan. Ini ada di dalam dia. Surprisingly, tak terlalu manis. Saya suka rasa custard dia. Asli custard dia tak manis. Custard dia buttery macam tu. Tapi dia punya strawberry ni just macam a simple strawberry jam macam tu lah. So, strawberry punya rasa tu biasa je lah. Tapi when dia combine dengan custard tadi, okay lah, not bad. So, pie custard strawberry ni saya bagi 7/10. Okay. Pada korang-korang kat luar sana yang nak cuba dua benda ni, burger sweet chili fish burger tadi dengan pie strawberry custard, korang boleh pergi ke McD. Macam burger tadi ni baru keluar je sehari ni, sehari dua ni. So, jangan lepaskan peluang dan cuba, okay? Alright? So, saya nak habiskan. Dah makan kemas, ha? So, itu aja. Kita jumpa lagi. Kepada yang belum subscribe, boleh subscribe. Kita jumpa lagi di video yang baru. Saya akan continue video vlog saya kat Kuala Selangor. So, assalamualaikum. Ciao.